KPM Apa? Dalam produk multimedia ni ada nama Arif Apa ni bila masa ada nama Arif ni murid-murid semua Nama Arif tak ada, nama Akmal ada Aduh, apa yang kita nak belajar dalam produksi multimedia kali ni Hai, hai tak faham, hai tak faham Kau tahu siapa yang akan mengajar kita kali ni Jom kita tengok profil guru kali ini Hah, Arif, Arif, Arif A-R-I f Assalamualaikum. Apa khabar? Salam sejahtera semua. Selamat datang ke Sukses SPM 2022 bersama dengan saya pelajar paling pintar di abad ini iaitu Akmal Nazri. Ha, walaupun pintar-pintar, kadang-kadang saya pun alamak macam manalah nak menghafal segala formula-formula yang ada di dalam mata pelajaran produksi multimedia kali ini. Dan sebab itulah ha, kita akan bersama dengan seorang guru yang cukup hebat. Saya pasti murid-murid pun dah tahu siapa beliau. Ini dah kita ada Cikgu Aisyah. Assalamualaikum Cikgu Aisyah. Aisyah, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Akmal, alhamdulillah, alhamdulillah, sehat. sihat. Cikgu nanti bantu saya dan juga murid-murid tau dalam mata pelajaran produksi multimedia. Boleh insya cikgu? InsyaAllah, allah, insya allah ha, boleh. Tapi sebelum itu izinkan juga saya untuk memperkenalkan juru bahasa isyarat kita kali ini iaitu Cikgu Ziana. Apa khabar Cikgu Ziana? Sihat? Alhamdulillah. Itu dia Cikgu Nur Ziana yang akan bersama dengan kita kali ini dalam sukses SPM 2022. Baik, katanya Cikgu Aisyah kita ha, membawa empat orang anak murid untuk sukses SPM 2022 kali ini betul ke cikgu Aisyah betul, betul akmal siapakah orang. mereka cikgu Aisyah okey terima kasih akmal okey so selamat datang saya ucapkan kepada empat orang uh, murid saya daripada SMKI Kero okey yang pertama Ainin Sofia lambai sikit Ainin hai okey di sebelah Ainin sebelah atas sana ialah Aisyah Fazil Okey. Nampaknya sikit Aisyah. Aisyah juga. Okey. Yang ketiga, uh, Hasya. Okey, saya punya ketua eh untuk saya punya pengawas. Oh, ketua pengawas. <laughs> oh. Okey, Besari dan yang last sekali ha -ha. teruna kumbang kita satu-satunya. Ya. Yeah. Hazi. Hazi. <laughs> ini dia murid-murid akan bersama dengan kita kali ini. Betul Cikgu yeah, Aisyah. Betul, betul. Baik Cikgu Aisyah, kata di dalam uh, mata pelajaran produksi multimedia kali ini kita akan belajar bagi bab keusahawanan. Betul ke? Betul. Ya, kalau murid-murid semua dah bersedia tunggu apa lagi? Jom kita mulakan kelas kita bersama dengan Cikgu Aisyah. Silakan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua murid yang berada di rumah di seluruh Malaysia yang mengambil subjek uh, mata pelajaran produksi multimedia. Okey, hmm. kita tengok sekali imbas okey. Kod kertas kita adalah 7403/1 untuk kertas Kertas 1. Okey. Okey, hari ini Akmal uh, cikgu akan terangkan kepada murid-murid berkenaan dengan keusahawanan. Tetapi cikgu nak ambil masa sedikit untuk kita buat revision ataupun ulang kaji mengenai uh, subtopik yang lepas. Okey. Okay? Subtopik yang lepas. Okey. Uh, untuk pengetahuan semua, semasa kamu uh, di modul 7 kamu telah mempelajari uh -huh. mengenai pembangunan produk multimedia. Uh -huh. So bila Akmal kita dah bangunkan produk kita, tentunya kita nak menjual. Ya. Ataupun kita nak sebar luaskan apa yang kita dah bina, uh -huh. dah bangunkan kepada orang ramai. Betul. Tidak kiralah masyarakat yang terlibat daripada golongan kanak-kanak hinggalah ke orang tua. tua. Okey. Uh -huh. So, okey jadi Cegu nak Uh, tanya sekali imbaslah mm -mm. kepada Ainin okey Ainin apa yang Ainin ingat okey uh, mengenai uh, fasa pembangunan produk multimedia yang pertama iaitu analisis keperluan hmm silakan uh, analisis keperluan ialah Bagaimana Ainin? Apa yang kita perlukan semasa proses analisis keperluan? Ha. Okey, kertas pers. cadangan. Kertas cadangan. Okey, betul. Okey, jadi begini. Semasa kita nak bangunkan satu produk, apa yang perlu kita ada ialah benda pertama ialah kertas ca cadangan. cadangan. Semasa fasa ini kertas cadangan akan dibangunkan. Okey. So selepas kita buat kertas cadangan, kita akan pergi kepada fasa yang kedua iaitu reka Reka bentuk. reka bentuk betul betul okey reka bentuk okey masa itulah kita akan bincangkan bagaimana uh, kita nak masukkan apa dalam kita punya uh, apa bahan-bahan yang kita nak bangunkan okey dan yang ketiga kita implementkan kita apa yang kita dah rancang dekat analisis keperluan dan reka bentuk kita akan bangunkan dekat bahagian implement tak Fasa yang ketiga kita bangunkan. Selepas kita dah bangunkan, kita akan buat yang keempat apa Hazim? Apa fasa yang keempat? Pengujian dan penilaian oh, produk. Okey, dia alert. Maksudnya dia alert. Okey, pengujian dan penilaian. Okey, pengujian hmm. dan penilaian produk ni semasa ni ialah kita buat ujian. Kita nak nilai produk yang kita bangunkan ni adakah dia berfungsi dengan baik atau tidak? Kes okay, seterusnya yang terakhir adalah pembungkusan dan pengedaran. Selesai kita rasa dah dah okey produk kita, kita akan buat uh, labeling, kita akan buat macam mana casing dia, kita akan buat uh, reka bentuk dia. Okey, supaya uh, kita boleh menarik perhatian masyarakat untuk membelinya. Uh -huh. Okey. So, itu ialah uh, fasa pembangunan produk. Kita uh -huh. boleh gunakan satu uh, singkatan iaitu uh -huh. ARIP. Oh ini arif-arif ah, arif tu cikgu. A, oh. A, analisis, oh. R rekabentuk, I implementasi, P pengujian dan pembungkusan, uh -huh. eh, pengujian dan penilaian dan P lagi lah, pembungkusan dan penge, uh -huh. pengedaran. Okey. Okey, seterusnya. Kita kena ingat semula jenis kos. Ini penting. Jenis kos ni akan kita bawa juga pada elemen yang kelapan iaitu elemen keusahawanan. Uh -huh. Jenis kos kita ada tiga. kos buruh, kos peralatan dan kos overhead. Okey? Betul. So itu sajalah untuk pengenalan kita pada hari ini untuk division revision sedikit. Okey, itu dia. Ingat tahu cikgu ada mengatakan tadi jenis kos ada tiga kos buruh, kos peralatan dan juga kos overhead. Dan paling penting fasa pembangunan produk multimedia ini juga ada lima ya. Senang je ingat. Arif. Ah betul cikgu Aisyah. Betul betul. Okey, banyak lagi uh, cikgu Aisyah akan kongsikan dengan anda semua di dalam produksi multimedia tapi kita berhenti rehat dulu kepada anda semua jangan ke mana-mana sini. Kita akan kembali dalam sukses SPM 2022. Didi TV KPM Didi TV KPM Okey, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022 bersama dengan saya, Akman Nazri. Cikgu Aisyah, ha, saya pasti ramai murid-murid ini tak sabar-sabar nak sambung lagi. Kita punya pembelajaran kali ini, betul? Mm -hmm. saya <laughs> <Setiap Yeah>. tanya betul? <laughs> betul? okay lah. Jomlah cikgu kita sambung balik cikgu. Okey, terima kasih Akman. Okey, kita pergi ke seterusnya. Okey, inilah part yang kita nak masuk untuk elemen yang ke-8 iaitu keusahawanan. Okey. Okay. Jadi dekat sini cikgu nak berikan kamu apa konsep keusahawanan dalam multimedia. Mhm. Mm okay, yang pertama, okey. Mempelbagaikan produk di pasaran yang berbentuk produk digital dengan berani mengambil risiko penggunaan teknologi yang terkini. Okay. Seperti yang kita maklum Akmal, uh, teknologi berlumba-lumba di pasaran. Betul. Kan uh, kita tak boleh tertinggal sebagai multimedia punya uh, murid kita tidak boleh tertinggal dengan teknologi-teknologi yang terkini. Kena banyak membuat rujukan sama ada secara bacaan hmm. ataupun uh, secara alam maya hmm. untuk kamu kuatkan lagi uh, kamu punya pengetahuan mengenai uh, multimedia, teknologi hmm. multimedia. Okey? Uh, seperti AR, uh, VR dan juga AR. Hmm. Okey? Alright, seterusnya ialah menghasilkan produk baharu dan memperbaharui produk sedia ada menggunakan pelbagai elemen multimedia mm -hmm. uh, yang meningkatkan nilai kreatif dan inovatif atas produk. Okey. Di sini, okey, uh, kita mengajar murid-murid untuk menghasilkan produk yang baru ataupun kita menambah nilai terhadap produk yang sedia ada. Mhm. Mm okey. Okey, seterusnya ialah ...menyediakan peluang perniagaan yang luas kepada masyarakat... ...terutamanya perniagaan produk dalam ta, talian. talian. Okey, Seperti yang kita maklum, Akmal, uh, semasa perintah PKP... Okay, ...kebanyakan daripada usahawan-usahawan yang sebelum ini secara fizikal... ...mereka telah bergerak secara alam-alamaya, secara Betul. digital. Uh -huh. So Inilah pentingnya pengetahuan multimedia... Uh, untuk murid-murid sekalian okey terutamanya dalam empat keusahawanan kamu dah bangunkan produk kamu jadi inilah masa untuk kamu pasarkan apa yang kamu dah laksanakan okey ya. seterusnya akmal cikgu nak bawa akmal kepada ciri-ciri usahawan multimedia hmm. okey yang pertama mesti berpandangan Jalur. jauh okey macam mana yang dikatakan dengan berpandangan jauh perlu bijak merancang menganalisis dan merebut peluang yang berada di depan mata ya Okay, bila ada peluang saja kamu jangan tunggu-tunggu takut, jangan kita kena berani uh, mencuba dan kita tahu oh uh, perkara ni boleh untuk kita uh, perbaiki untuk kita uh, tingkatkan lagi apa yang ada dalam uh, pasaran. Okay, ya. yang kedua berkebolehan menjangka perkara yang akan berlaku pada masa hadapannya sebagai usahawan multimedia kamu mesti kena selari dengan teknologi yang terkini ya. dan di situlah kamu boleh menjangka apa yang akan berlaku pada masa hadapan ha, dulu okay? kalau kita uh, imbas belakang ataupun throwback semula eh kita tak takde pun nak terfikir kalau kita gunakan VR punya apa uh, VR punya kacamata tu kita boleh hmm. Uh, main permainan secara alam maya tak hmm, pernah kita terfikir berada ah, kita tersebut. berada di dalam permainan tersebut kita berada di dalam permainan tersebut kita tak pernah terfikir tetapi itulah orang kata pandangan jauh okay kita sebagai usahawan multimedia ni kita perlu uh, fikir apa yang lagi terbaik untuk pada masa hadapan okay alright uh, macam seperti yang kita tahu multimedia ni uh, membuatkan kita rasa seronok Betul. dan dia memudahkan kerja kita Okey dan insya-Allah maklumat yang disampaikan akan lebih tepat. Okey, next, okey, yang kedua ciri Aha. yang kedua adalah proaktif. Proaktif okay. ni ialah sentiasa mengejar peluang untuk meningkatkan hasil produk dan perhit Okey, mencari inisiatif ataupun peluang terhadap pasaran dengan membentuk persekitaran pasaran yang baru. So, cikgu rasa untuk menjadi apa-apa pekerjaan sekalipun, proaktif perlu ada dalam diri kita. Okey. Uh, seperti murid juga, murid pun perlu proaktif. Jadi bila kamu jadi proaktif, kamu akan mudah untuk berada di mana-mana bidang sekalipun. Okey, untuk multimedia pun mesti kena pro proaktif. Jadi murid uh, sebenarnya ciri-ciri keusahawanan ni, dia kamu boleh lihat apa yang kamu buat sehari harian Kalau dalam soalan, dia tanya nyatakan uh, senaraikan tiga ciri-ciri Uh, usahawan multimedia. Hmm. Kamu tengok balik diri kamu. Oh inilah. Uh, itu yang salah kamu siapinya. keluarkan. Uh, okey. So proaktif. Yang kedua. Yang ketiga. Ya. Okay, yang ketiga tidak mudah putus asa. putus asa. Kamu kena ingat, kamu kena sentiasa cekal. Okey. Usahawan ni ada masa kita uh, berada dengan keuntungan, ada masa hmm. kita akan berada dengan kerugian. Jadi kamu tak boleh putus asa dan ada masa bila kita buat sekali produk kita orang suka. Produk yang kedua mungkin orang tak suka. Jadi kamu tak boleh putus asa. asa. Okey, yang ketiga perlu kreatif dan inovatif. Okey, seperti yang kita sedia maklum, multimedia ni sangat laju dia punya uh, pembentukan dia. Ya. Jadi kita kena jadi orang yang kreatif. Uh, macam mana nak jadi kreatif? kamu kenalah banyak membuat bacaan tak kiralah sama ada secara fizikal macam cikgu sebutkan tadi ataupun secara dalam talian ataupun kita belajar dengan guru-guru ataupun sifu-sifu yang ada dekat Malaysia ni banyak okey alright next cekap mengurus masa okey ini penting dalam apa pun pekerjaan kita sebenarnya pengurusan masa itu sangat sangat penting okey sebagai usahawan kamu ada uh, meeting perjumpaan dengan kontraktor dengan pelanggan. Jadi kamu perlu cekap mengurus masa. Okey, sentiasa menepati tempoh masa yang telah ditetapkan supaya kepercayaan orang kepada kita akan uh, tidak pudar. Okey, sentiasa ada. Okey. Next ialah kemahiran berkomunikasi. Okey, ini penting sangat. Macam mana orang boleh nak percaya dengan kita? Okey, selain lihat daripada produk kita Penerangan yang kita berikan itu juga penting. Okey, sentiasa bijak dalam berunding dengan pelanggan, pelabur, pemodal, agensi kerajaan, pesaing dan pekerja. Pekerja pun kamu kena jaga. Okey, bila kamu ada pekerja, kamu kena bijak berkomunikasi dengan pekerja kita supaya pekerja dia rasa selesa dengan kita dan dia dapat bekerja dengan kita dengan gembira dan tenang. Ah, okey. Rangkaian dan jalinan yang luas ini memberikan kelebihan dan faedah yang amat besar dalam perniagaan. Betul. Bila kamu bijak berkomunikasi, kamu boleh sebar luaskan networking kamu. Rangkaian kamu dengan sesiapa saja. Dengan syarikat, dengan kementerian dan sebagainya. Okey. Okey. So, cikgu dah beri penerangan tadi. Okey. Okey. Jadi cikgu nak uji sikit kefahaman lah ha. kefahaman anak-anak murid cikgu yang tersayang ni empat orang ni. Okey. Okey. Soalan dia nyatakan ciri-ciri usahawan berdasarkan senario yang diberi. Okey. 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 Irfan sangat disenangi oleh pekerjanya. Beliau bijak berunding dengan pelabur mahupun pelanggan. Hmm. Okey, dia bijak berunding. Okey, itu dia punya kata kunci. Okay, kata kunci dia ni bijak berunding. Okey. So, uh, Cikgu mohon Hasha untuk jawab. Silakan. Kemahiran berkomunikasi. Kemahiran berkomunikasi. Ha? Betul ke? Syah, kenapa awak kata kemahiran berkomunikasi? Sebab apa? Sebab dia disenangi oleh pekerjanya dan juga dia bijak dalam punya, berunding. Ya, ha. dia bijak dalam ber berunding. berunding. Betul. Kemahiran berkomunikasi. Kasih. Tahniah Aisyah. Okey, seterusnya soalan yang kedua. Hasnawi bercita-cita untuk memasarkan produknya pada peringkat antarabangsa. Okay. Beliau mencari inisiatif dengan mengejar peluang menggunakan media sosial bagi hmm. memasarkan produknya. Mengejar peluang. Hmm. Okey, mengejar peluang. Okey, cikgu minta Hazim tolong jawab. Ciri-ciri usahawan yang mana? ah uh, proaktif. Proaktif. Okay. Betul ke tak? Ah, betul proaktif. Okey. Seterusnya kita tengok seterusnya ciri dia. Uh -huh. Afi sangat mementingkan pengurusan masa yang baik. Okey. Okay. tugas yang dilakukan sentiasa menepati menepati tempoh masa yang telah dirancang. Ah pengurusan masa. Yang ini saya rasa semua orang boleh jawab ni. Ah cikgu minta Aisyah hmm. jawab. Kita dah jawapan bocor dah cikgu ha. kan? Cekap cik mengurus masa. Okay. Cekap mengurus masa. Okay. mengurus masa. Betul Tania Aisyah. Okey. Okey, soalan yang seterusnya. Mika mengeluarkan modal yang sangat besar untuk mempromosikan produknya. Tetapi, hasil jualan yang diterima tidak memberansangkan. Dia tak memberansangkan. Tapi okay. namun begitu, dia tidak menyerah kalah. Okey, hmm. So, apa jawapan dia, ha. Ainin? Tidak mudah putus asa. Ya, dia tidak mudah putus. Putus asa. Okey, good. Terima kasih semua murid cikgu. Okey, untuk uh, sekarang ni, cikgu hmm. tunjukkan kepada murid-murid cikgu tadi untuk uji kefahaman. Yang ini ialah antara bentuk soalan... Bahagian A berkenaan usahawan yang boleh ditanya di dalam pentaksiran kertas 1. Okey. Okey, okey. Berikut merupakan pernyataan mengenai usahawan. Tandakan betul, nie right eh, pada pernyataan yang betul dan pangkah pada pernyataan yang salah pada ruang jawapan. Okey, murid-murid sekalian, ini kena tengok. Dalam soalan dia kata tandakan ini. Okey, pada pernyataan yang betul dan hmm. ini Okey. Jadi, cikgu minta sangat dengan murid-murid, jangan pula kamu ni terlebih terlebih baik. Terlebi uh -huh. terlebih, rajin. terlebih rajin. Kamu pergi tulis dekat jawapan tu betul. Oh. Okey, jawapan dia salah. Kamu tulis yang ini. Yeah. Walhal yang dia minta adalah ini ataupun pangkah ini. Heeh. Uh -huh. Bila kamu beri cikgu jawapan yang ini, okey. Kamu tak akan dapat markah. Ha? Betul ke cikgu? ya, kamu takkan dapat markah. Okey. Contoh eh, menjalankan perniagaan untuk memenuhi keperluan kehendak masyarakat. Hmm. Okey, cikgu nak minta Hazim jawab. Jawapan dia? Silakan Hazim. Jangan terkejut sangat muka. dia? Kenapa dia tanda right? Tanda right. Tanda right? Ah, okey. Ah macam nilah. Macam ni betul. Okey, yang ini betul. Ha. Seandainya murid cikgu tulis B E T U L, okey, kita tolak markah tak ada, salah. Alah sayangnya cikgu. Ah, eh, kalau yang ini betul, tanda okay. macam ni. Kita tengok, kalau dekat jawap soalan dia kata tanda macam ni, ah hmm. kamu ikutlah dia, tanda macam ni. Ah oh. kalau dikatakan dalam soalan tanda macam ni, ah ikut je tanda macam tu. Okey, oh. okay. jangan derhaka. Jangan terhadap. derhaka terhadap soalan. Oh, patut okay. saya cikgu tak dapat. Cikgu terpaksa e. gunakan perkataan derhaka. Patutlah Akmal tak dapat A. E. Ah, oh, sebab ini cikgu. Banyak hilang markah kat situ. Betul. Okey. okay. So Akmal kita pergi soalan seterusnya. Menjalankan perniagaan semata-mata untuk mendapatkan keuntungan. Okey. Okey, cikgu minta Aisyah tolong jawab. Silakan. Aisyah. Ah, uh, salah salah tanda salah okey ah ha, dia kata tanda salah okey betul tanda salah, salah. ai jangan kamu jangan ah ha, pelajar ni kita nampak simple akmal betul cikgu tapi, tapi tiga markah tu ada juga akmal yang buat so murid cikgu mohon sangat dengan murid-murid yang cikgu sayang semua ni okey uh -huh. bantu tolong disiplinkan dengan diri fokus pada soalan dengan betul okey yang ini jawapannya... Salah. Okey, seterusnya. Soalan seterusnya mencipta hmm. sesuatu produk baru dan mengubah produk sedia ada supaya menjadi lebih baik. Betul ya. atau salah? Eh, Ah. Ah, betul. Okey, betul. So betul jawapannya eh. Okey. Okay. Jadi, okey, untuk soalan seterusnya, okey, cikgu tolong jawabkanlah eh. Okey, hmm. berikut merupakan ciri usahawan dalam bidang multimedia. Padankan ciri usahawan yang betul dengan menulis A, B atau C. Tolong, ini tengok soalan A, B atau C. Okey. Mm -hmm. Jadi, kamu tengok dekat sini. Bijak berunding dengan pelanggan pelabur pemodal agensi kerajaan dan pekerja. Jawapannya adalah okey. Jawapannya adalah C, C, kemahiran berkomunikasi. Bukan kamu tulis yang ini. Jangan eh, kamu tulis C saja. Okey. Seterusnya mencipta dan menambah baik produk dan perkhidmatan secara konsisten. Okey, jawapannya adalah B. B bukan kreatif dan inovatif. Yep. Okey, jangan tulis perkataan, jangan tulis perkataan. Okey, seterusnya adalah mengejar peluang yang dapat meningkatkan hasil produk dan perkhidmatan. Okey, jawabannya adalah A, proaktif. Bukan tulisan proaktif ejaan. No. Kamu kena tulis A, B ataupun C. Okey, Akmal? Itu oh. saja. Itu dia cikgu. Maksudnya memang ada murid yang menulis kalau dia suruh tulis A je tapi dia terlebih aja memang dia tulis semua yeah, tu memang, adalah, memang ada lah cikgu. Ya memang ada. Memang oh, ada. Sebab, sebab itulah faham betul-betul dengan soalan apa yang dia nak dan jangan derhaka dengan kehendak soalan. Okey. Baik dah berhenti rehat sekali lagi kepada anak semua jangan ke mana-mana sebab sini kita akan kembali lagi dalam sukses SPM 2022. DD TV KPM Didik TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022. Cikgu Aisyah, Cikgu yeah, Aisyah. Yeah, Saya kadang-kadang yeah. tak faham lah Cikgu Aisyah macam mana nak buat kos overhead, kos buruh, kos kursi... eh segala macam-macam kos lah Cikgu Aisyah. Ha. Okey, okay, tak apa cikgu terangkan dekat Akmal. Okey. Okey, so murid-murid uh, sekalian, hmm. okay, kita pergi kepada seterusnya ialah kos projek penghasilan produk multimedia. Eh. Okey. Mm -hmm. Uh, pengiraan kos projek penghasilan produk multimedia adalah seperti yang berikut. Okay, yang pertama kos buruh tambah dengan kos peralatan tambah dengan kos bahan mentah dan tambah dengan kos overhead kita akan dapatlah jumlah jumlah kos. Oh. Okay, bermakna kita ada bahagian-bahagian dia. Kita ada kos buruh, kita ada kos peralatan, kita ada kos bahan mentah dan kita ada kos overhead. Jadi murid-murid kena kenal pasti kos buruh tu macam mana, kos peralatan tu macam mana, kos bahan mentah tu macam mana dan kos overhead tu apa. Okey. Okey, jadi kita tengok. Okey, kos buruh. Nah, ingat okay. yang ini kamu dah pernah belajar. Kos buruh ni ialah kos yang kita bayar kepada pekerja Bekerja. ataupun manusia oke okay. kita ada dia punya formula dia iaitu bilangan hari bekerja didarabkan dengan kos upah harian okey okey kos upah harian kamu contoh satu hari kamu dapat RM20 kamu bekerja lima hari jadi hmm. kos upah kamu RM100 Ringgit. ah okey alright seterusnya lah kos peralatan kos peralatan ialah pembayaran kita terhadap pembelian atau penyewaan peralatan atau perisian okey Seterusnya ialah cost overhead. Cost overhead ni ialah kos selain daripada kos buruh dan kos peralatan. Per -a okay, kita pergi dulu kepada uh, contoh soalan bahagian B okay. yang pertama. Okay. Soalan dia, anda ditugaskan untuk membangunkan perisian produk pembelajaran produksi multimedia tingkatan 4 uh -huh. secara interaktif. Okay. Kos untuk membangunkan perisian itu tidak melebihi RM40,000 untuk jangka masa 30 hari. Okey, yang ini ialah dia punya keyword. Okey eh. Dalam mana-mana soalan mengenai pengiraan, cikgu mohon sangat kepada anak-anak muda cikgu untuk uh, highlightkan ataupun gariskan perkataan-perkataan yang perlu digariskan seperti ini, tidak hmm. melebihi supaya nanti semasa kamu membuat pengiraan kamu tidak lebih daripada 40000. Okey, okay. dalam masa berapa? 30 hari. Hari, jangan lebih daripada 30 hari. Okey, kita tengok soalan yang pertama. A, nyatakan tiga maklumat yang perlu ada dalam kertas cadangan untuk membangunkan perisian tersebut. Okey, dia bagi tiga markah. So setiap satu dapat satu markah. Okey, yang kedua soalan b hitung anggaran kos bagi buruh dan peralatan dibagi tujuh markah. Okey, kita tengok soalan dia. Okey, tiga maklumat kertas cadangan. Okey, maklumat kertas cadangan ada banyak akmal. Lebih kurang dalam sebelas macam tu. Okey, okay. jadi apa yang kamu nyatakan yang ini semua ni tajuk penyataan masalah objektif skop kerja sasaran pengguna jenis produk mod persembahan produk, jadual masa, senarai tugas ahli pasukan, anggaran kos dan kesimpulan ni, kamu boleh masukkan dalam jawapan yang tadi. Dia nak tiga saja. Yang kamu dah belajar sebelas, takkan kamu tak boleh ingat. Okey, kamu ambil yang simple saja murid-murid. Kalau dia bagi soalan macam tu, kamu ambil yang simple. Tajuk, setiap apa yang kita buat, kertas cadangan ke, kamu buat karangan pun kamu ada tajuk. So kamu ambil yang paling simple iaitu tajuk. Masukkan dalam jawapan tajuk. Yang kedua kamu ambil objektif. Okey, ingat dalam ingat apa cikgu cakap. Dalam setiap apa yang kita nak buat kena ada objektif. Okey, dalam karangan kamu pun kamu ada tajuk. Tadi tajuk, yang kedua objektif. Yang ketiga, sekarang ni dia nak suruh kamu buat kos, anggaran kos. Ah masukkanlah anggaran kos tu. So, tiga maklumat yang perlu ada, kamu boleh masukkan tajuk, objektif dan anggaran kos. Kamu dah dapat tiga markah cikgu nak bantu murid yang lemah supaya mudah mereka nak ingat sebab ada 11 kadang-kadang murid dia macam tak ingat uh, yang 11-11 oh, ni kamu okay. tak perlu ingat 11-11 pun tak apa kamu record apa yang selalu kamu buat dalam kehidupan sehari-hari kamu kamu buat karangan kena ada tajuk kamu buat apa-apa yang kita nak buat kena ada objektif uh, yang ini dia nak suruh kamu buat apa anggaran kos um, masukkan anggaran kos dalam tiga maklumat yang perlu ada dalam kertas cadangan okey Seterusnya, ini anggaran kos tadi. Dia suruh kita kira kos buruh dan juga kos peralatan. Dia bagi kita tujuh markah tadi. Mm -hmm. okay, so dekat sini kita ada berapa kotak? Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay. Ha, nanti dua lagi dekat sebelah. Soalan untuk yang kos peralatan pula. Eh? Okay. Okay. Macam ini, murid-murid sekalian. Ini hanya menggunakan uh, teknik darab sahaja. Mm -hmm. apa orang kata tu? Uh, matematik punya jalan kerja darab yep. saja iaitu 250 darabkan dengan 3 30 kita dapat berapa 7500 7500 okey pakai isi kandungan 100 kali dengan 19 hari dia bekerja okey sebab tadi akmal cikgu beritahu apa kos buruh ialah kos buruh. kadar upah jumlah hari bekerja darab dengan kadar, kadar upah. upah harian dia okey so darabkan saja 100 Darabkan dengan 19, 1000, kamu dapatlah 1,900. Kes okay, 90, darab dengan 15, kamu akan dapat 1,350. Seratus uh -huh. uh, 100 darab dengan 18, kamu akan dapat 1,800. Dan 1,150 kali dengan 20 hari, kamu akan dapat 3,000. So, murid-murid sekalian. Okey, Akmal. Antara kesalahan yang murid lakukan ialah, murid, kebanyakan daripada mereka, mereka hanya Uh, buat pengiraan secara sekali saja. Oh. Cikgu mohon sangat, okay, murid-murid sekalian, soalan macam ni sangat mudah. Okay? Sangat mudah. Kita doakanlah semoga uh, soalan macam ni keluar untuk pentaksiran SPM kita. Okay? Alright. Sebab dia mudah untuk kita dapat markah. Jadi apa yang perlu murid-murid buat ialah kira dua kali murid-murid. Kira lagi sekali. Betul tak ni? Okey, lepas tu nak confirmkan murid-murid tambah. Walaupun bawah ni dah ada jawapan murid-murid okay, tambah semua ni dapat tak 15550? Ah uh, uh, itu jalan uh, itu lebih uh, lebih orang kata selamat dan yakin. Dan yakin. Ya. Yeah. Okey. Alright. So, kos buruh kita dah dapat dah. Akmal, hmm, kita betul. dah lengkapkan dah dia punya dia punya jadual. Uh -huh. Okey, kita pergi pula kepada kos peralatan. Okey, kos peralatan dia ada sewa komputer dengan kamera video. Okey. Yeah. Jadi macam mana nak dapatkan uh, yang ini? Okey, kalau kita susah nak dapatkan yang ini, kita ambil dulu yang mudah. Seribu kali dengan tiga. Kita dapat tiga, tiga ribu. Tiga ribu. Jadi macam mana nak dapatkan yang ini? Uh, kita kalilah berapa hari dia bekerja. Uh -huh. Okey, So kita dapat 2500 kali dengan 6 dapatlah 15000. Okey, nak selamat jumlahkan lagi sekali. 15000 tambah dengan 3000 dapat tak 18000? Dapat. Dapat 18000. So kamu dah dah boleh dapat 10/10 10 markah. Okey. So kita pergi kepada uh, soalan yang kedua. Okey. Okey. Okay, kamu dah tengok jadual A okey. Uh, ialah dia nak bangunkan persembahan multimedia syarikat SYZ dengan kos tidak melebihi 18000 okey dalam masa berapa hari 20, 20 hari okey yang ini kamu kena kena alert okey okay. sebab ini baru je terjadi dengan murid cikgu sendiri okey apa yang dia buat dia tak tengok ni jumlah hari ni dia tak lihat Oh. Ah, okay. Yang ini penting Akmal kalau kita nak kira kos buruh sebab kos buruh kita nak dapat ialah kadar upah harian kali dengan uh, bilangan hari ah uh, bilangan hari bekerja, bekerja. okey itu yang kamu kena kena alert okey kita tengok soalan dia eh okey namakan dua ahli pasukan produksi yang terlibat okey dia kata yang terlibat so pelajar yang ini semua pasukan uh, produksi kamu okey okay. ini semua so dia nak dua sahaja. Kamu ambillah daripada mana-mana ni, ambil, uh -huh. dua okay, ambil dua sahaja. Okey, ambil dua sahaja. Okey, jadi kita tengok jawapan dia. Uh -huh. Okey. Boleh jadi pengurus projek. Okey. Boleh jadi pakar isi kandungan, uh -huh. boleh jadi pakar grafik, boleh jadi juru animasi, boleh jadi pakar audio dan boleh jadi pakar video. video. Okey. Uh, segala jadual, uh -huh. Segala rajah yang kita beri sebenarnya dia membantu murid. Betul. Okay. Kamu murid-murid semua kena tengok jadual dengan betul. Kamu jangan tengok sekali imbas. Oh dah tak nak tengok lagi. Ah. Okey, hmm. kalau kita tengok ini semua tarikh yang dia bekerja. Hmm. Okey, tarikh hari yang dia bekerja 20 hari, 15 hari, 12 hari, 13 hari, 10 hari, 13 hari. Itu semuanya lah hari dia bekerja mesti ada kaitan dengan soalannya. Okey, yang tadi kita dah jawab. Dapat Okey. dua markah. Dah dapat dua markah dah. Senang-senang kamu nak dapat dua dua markah. Okey. Kita tengok jadual yang diberi. Okey, berdasarkan jadual A. Jadual A itu yang tadi tu, yang banyak tadi. Lengkapkan jadual di bawah dan kira anggaran kos buruh untuk membangunkan persembahan multimedia. Okey, so kalau kita lihat dekat sini, dia kosongkan jumlah hari dan dia kosongkan dengan kos untuk juru ani animasi. Okey, di sini perlunya murid-murid lihat semula jadual yang tadi murid-murid. Okey, jadual yang tadi. Okey, dia nak bilangan hari. Ah, perasaan tak bilangan hari yang cikgu dah bulatkan dekat bawah semua ni. Yang ada 20 hari, ada 20, 15, 15, 15. 15, 15, Ini, -ini semua. Murid-murid kena bawa uh -huh. untuk lengkapkan kotak-kotak uh, yang diberi tadi. Uh, jadual ini. Oh. Okey. Ah uh, jadual ini. Kamu kena lengkapkan ni semua ni. Okey. Ingat balik okay. apa kita punya formula. formula. Okey, kos buruh ialah bilangan hari bekerja kali dengan kos upah harian. Murid-murid dapat je soalan kalau berkaitan dengan pengiraan, tulislah formula apa yang kamu belajar dalam keusahawanan ataupun uh, pembangunan uh -huh. produk, tulislah. Tulis apa yang kamu kamu ingat ah nanti mesti akan kita guna pakai. Okey apa aa, kita punya formula tersebut. Okey. So kita lengkapkan kita punya jadual eh. Kita tengok pengurus projek tadi berapa hari? Kita tengok. Ada 20 hari. 20 sila. hari betul. Okey. Pakai isi kandungan ada 15. Ada 15. 15. Hari. Pakar grafik? 12. Okey, juru animasi? 13. Pakar audio? 10. Pakar video? Dia tak datang kerja bulan tu cikgu. <laughs> 13 hari cikgu. Dia ada 13 hari. Ha -ha. Jadi murid-murid, kamu tengok 250 kali dengan 20 hari kita akan dapat 5 5000. Uh hmm. -huh. Okey, yang ini pun 150 kali dengan 15 kita akan dapatlah nilai-nilai dia. Okey, murid-murid boleh gunakan kalkulator, kalkulator okey dan buatlah pengiraan. Okey, ya. gunakan kalkulator yang ada tu dengan baik. Ah bukannya untuk hiasan saja untuk produksi multimedia ni. Jangan lupa dalam peperiksaan kena bawa kalkulator. Okey, ah, ah bahasa baku cikgu guna. Ah garang tau cikgu Aisyah hari ni. Ha. Ah. Okey. Jadi murid-murid, yang ini semua kita dah lengkapkan. Ah kita dah lengkapkan ni. Dah dapat berapa markah ni? Ah. Dah dapat 5 2 4 6 markah dah. Okey. Markah penuh 8 markah. 2 markah lagi mana kita nak cari Jumlah kos buruk. Ha ah, sini dan sini. Kita nak kena cari jadi oh, ya. nak cari yang juru animasi 180 kali dengan 13 uh -huh. kita akan dapat 2340 ringgit. Ya. Uh -huh. Jadi murid-murid semua, tugasan terakhir kamu untuk dapatkan markah yang terakhir untuk lengkapkan 8 markah kamu ialah kamu buat ini 5000 tambah dengan 2250 tambah ini tambah ini tambah ini tambah ini dapatlah jumlah kos buruh sebanyak Okey, ya betul. Itu. Cikgu Aisyah, ya. mungkin saya pastikan walaupun nampak mudah bagi hmm. soalan contoh bahagian B ini tapi mungkin ada murid-murid yang masih lagi melakukan kesilapan selain daripada apa yang cikgu dah nyatakan tadi. Ya. Apa yang cikgu boleh beritahu juga kepada murid-murid supaya tolonglah dapatkanlah markah penuh untuk soal bahagian B ini, Cikgu Aisyah. Okey, first sekali Akmal, apa yang murid-murid kena faham ialah Murid-murid kena ingat formula kos buruh. Dalam okay. soalan pengiraan mesti akan dia tanya mengenai kos buruh. So kos buruh ialah kadar upah harian kali dengan jumlah hari berkerja. bekerja. Kena ingat ni murid-murid semua. Ha, ingat, ingat dan dalam cakap selalu. Okey, buat latihan selalu. Untuk soalan pengiraan kos ni murid-murid kena perbanyakkan latihan. Kalau murid-murid dah biasa dengan bentuk soalan, mereka akan mudah menjawab semasa pentak siren. Okey. Okay. Uh, yang kedua cikgu mohon sangat murid-murid lihat semula jadual dengan betul Okay, jadual yang diberi okay, yang disediakan bukan untuk hiasan sahaja tetapi ada kegunaannya jangan terlalu over confident dengan kamu punya kamu punya uh, numbering okay, okay, kamu punya number Okay, lagi satu cikgu nak ingatkan terima kasih akmal Okay, lagi satu mm -hmm. cikgu nak ingatkan semasa kamu menjawab soalan ada ada uh, murid yang letak macam ni tahu, 5 Koma kosong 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 titik kosong. Oh, okay. okay. Ada yang buat macam tu. Uh -huh. Okay. Kita kuatiri kita kuatiri dia buat koma tu jadi titik. Okay. okay. Kita kuatiri dia buat macam ni. Okay. Dia dah jadi lain tau nanti. Eh betul. Ah uh, jadi. Cikgu ingatkan, kamu tak perlu letak koma ke titik ke tak perlu. Kamu letak lima ribu kan? Okey, kosong, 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 titik, kosong, kosong. Haa, macam tu. Okey. Okey? Ha, ingat tau, ha, cikgu selalu cakap tadi Dah dapatkan kos buruh. Apa dia, murid-murid? Bilangan hari bekerja, kali dengan kos upah harian. Baiklah, kita nak berhenti rehat kepada anda semua. Jangan ke mana-mana selepas ini kita akan kembali lagi dalam sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022. Katanya ada di kalangan murid-murid semua masih lagi nak tahu ni macam mana teknik menjawab bagi bahagian B ni. Betul ke? Betul? Cikgu, orang nak lagi cikgu soalan boleh, contoh boleh, bahagian B ni. Ada lagi ke mahas. kita ni cikgu? Ada, ada. Ada lagi satu bahagian yang cikgu oh, nak okay, terangkan. Okey, okay. silakan okay. cikgu. Jadi kita pergi kepada seterusnya tadi kita dah buat pengiraan kos mm -hmm. so kita pergi kepada bahagian promosi bila okay. kita dah kira kos masa lah kita nak promosikan kita punya aa, produk mm -hmm. dengan cara macam mana oh. ah okey jadinya kita tengok sekejap soalan okey boleh tengok mm -hmm. skrin. rajah merupakan contoh laman web pembelajaran interaktif produksi multimedia bagi tingkatan 4 okay. sebagai pengurus projek anda diminta untuk membuat promosi menggunakan multimedia bagi pembelajaran interaktif tersebut. Lengkapkan mm -hmm. maklumat promosi yang betul pada ruang jawapan yang disediakan. Okey. Dia punya keyword dia adalah menggunakan multimedia. multimedia. Okey. Mm -hmm. Sebelum cikgu pergi kepada next slide, cikgu nak minta murid cikgu Okay, antara keempat-empat ni, siapa yang boleh jawab dengan cikgu, apa yang dikatakan dengan promosi menggunakan multimedia? Ha, siapa jawab? Yang kat rumah pun boleh jawab. Yang mana satu? Siapa Azim boleh jawab? Contoh, okey, contoh promosi menggunakan multimedia macam mana? Aa uh menggunakan apa? apa cikgu? Ah guna, gunakan apa? Contohnya. Gunakan uh, Instagram, Facebook. Yes, Discord. itu antara terima kasih Azim. Itu antara promosi secara multimedia. Okey, kalau dia kata secara multimedia dia jawab poster. Boleh ke kita terima Akmal? Poster cikgu. Bolehlah cikgu, dia pun ada berkaitan dengan multimedia juga. Okey, Akmal. Ha. Okey tak boleh Akmal oh, sebab oh Akmal I talk okay. Akmal lain tu cikgu. <laughs> Okey, macam ni ya mole mudah mole semua. Huh? Okey, itu untuk yang bukan multimedia Akmal. Oh. Okay, sebab yang ini kita kata multimedia. Multimedia ni dia ialah kombinasi antara teks, video, animasi, audio dan juga uh, dan juga grafik. Mm -hmm. Okey. Kalau poster, boleh ke video dimasukkan dalam poster Akmal? Tak boleh cikgu sebab Aa. poster tu dia tak bergerak. Kita yeah. tengok macam tu Aa, je. Ah, boleh ke lagu kita masukkan Akmal? Ah, tak boleh juga Aa, cikgu. Ah, pandai Akmal. So, yang multimedia mesti kena melibatkan elemen-elemen uh, multimedia. Ha. Okey, kita tengok sebentar. Okey, ha ini adalah jadual yang boleh murid-murid ingat, guna pakai supaya mudah untuk murid-murid gunakan bila soalan berkenaan dengan pengiklanan keluar. Okey. Okey. Untuk soalan pengiklanan ni, okey, kamu tengok kita nak buat promosi boleh dari televisyen, boleh dari media sosial, boleh dari aplikasi mudah alih ataupun papan iklan elektronik. Ini okay. semua adalah multi multimedia. Multimedia, okey. Okey, untuk masa mm -hmm. Okey, kamu boleh mulakan daripada 30 saat hingga 2 minit cikgu tanya, seandainya lah Akmal hmm. ataupun murid-murid cikgu yang berada di Google Meet. Okey. Seandainya kamu lebih lah, kamu jawab tiga minit. Hmm. Boleh ke diterima? Tidak boleh, cikgu. Okey. Kalau untuk bahagian B ni kita terima juga Akmal. Oh. Ah mungkinlah eh itu atas budi bicara, okey. Mungkin kamu ada menjawab tiga uh, dekat masa berapa lama hmm. kamu nak iklan kamu tu dipaparkan di televisyen. Kamu jawab kamu nak 3 minit. Okay. Boleh, kita boleh terima. Tapi janganlah sampai 10 minit, aa, janganlah aa. sampai 6 minit. Okey, kenapa? Itu dah drama. Ah, itu <laughs> macam dah drama pendek. Kenapa Akmal? Sebab kita kita orang multimedia, kita hmm. sangat pentingkan mengenai pengiraan kos. Betul. Bila kamu buat iklan semakin lama, kos yang diperlukan pun semakin besar. Tinggi, besar. Jadi kita naklah cut cost dan nak mengelakkan orang boring. At least bila contoh macam eh uh, sedap-sedap dalam satu minit tu, orang kata uh, mudah untuk orang terima, Mesej. orang pun tak boring dan ha. maklumat pun mudah untuk disampaikan. Okay, untuk masa ni, okey berapa lama iklan kamu tu nak di mainkan? Hmm. Kamu boleh pilih 30 saat hingga 2 2 minit. Kamu pilih jelah range antara ni. Okey? Okey, seterusnya tempo. Berapa lama kamu nak iklan kamu tu berada di TV, berada di uh, papan iklan elektronik? Berapa hmm. lama kamu nak ada seminggu ke, kamu nak ada dekat uh, billboard tu? Tiga bulan ke, Enam bulan ke, setahun ke? Akan uh, kamu letak berapa lama? Okey. Seterusnya, lokasi dia. Uh, lokasi di mana? Kamu hmm. nak dekat uh, TV3 ke, kamu dekat nak dekat NTV7 ke? Hmm. Okey, itu untuk televisyen. Kalau dekat media sosial lokasi dia kamu boleh letak di Instagram, Facebook, Twitter dan sebagainya. Ah dan sebagainya. Okey. Untuk aplikasimu Dalil, kamu boleh letak di Android ataupun Apple Store. Bergantung kepada apa yang kamu gunakan. Seterusnya, kalau papan iklan elektronik. Okey, mm -hmm. Akmal, kamu Akmal tahu tak papan iklan elektronik ni yang mana? Ini yang selalunya kalau saya pergi pasar raya tu Cikgu. Kadang-kadang ha, dia -kadang keluar situ. Harga murah, harga murah. Ha. Okey, betul, Akmal. Itu antaranya, Akmal. Dan mm -hmm. ada juga dekat jalan-jalan, tebing-tebing jalan, simpan-simpan -jalan, tebing -tebing jalan, mm -hmm. jalan. Terutamanya dekat Kuala Lumpur. Okay. Mm -hmm. Ataupun di mana-mana bandar-bandar besar... Papan elektronik ni memang selalu ada, Akmal. Untuk dia nyatakan iklan dekat pawagam, Untuk dia nyatakan uh, siapa kita punya uh, kementerian. ada air baru keluar ke AI promosi. Air baru yang keluar, promosi-promosi yang berkaitan. Uh, kamu boleh uh -huh. pasarkan, kamu punya produk. Dengan cara macam tu lah. kamu letak iklan kamu dekat sambil orang nak tunggu traffic light tu kan? Ha, ah, dia tengok. Ah, traffic light ah, dia tengok. Oh. ada tengok. Oh. apa? Ah. Hazim, kenapa muka Hazim kat dekat sini ni? Ah, lah oh. kan. Dia promosi air. Ah, promosi air dia. Okey. Ah. Semua so, murid-murid semua ini antara yang perlu kamu kamu faham sebab Akmal dia akan tanya nanti dalam bentuk soalan. Dia akan tanya bagaimana promosi kita? Masa, tempoh, lokasi. So uh -huh. kamu boleh ambil mana-mana ni murid-murid semua. Okey. Seterusnya, dia akan tanya nanti bentuk persembahan. Okey, untuk bentuk persembahan, okey, kamu akan diberi markah yang agak tinggi. Selalunya hmm. antara 3 hingga 5 markah. Wow. Okey, untuk bentuk persembahan selalunya 3 hingga 5 markah. Okey, di sini, okey, murid-murid, cikgu minta, okey, kamu buatlah karangan. Bagaimana bentuk iklan kamu? Okey, kamu tengok macam mana iklan di dalam televisyen dihasilkan. Dia punya jalan cerita tu. Uh -huh. macam mana? Dia upah artis ke, dia buat secara animasi ke, uh -huh. dia ambil orang-orang uh, biasa sebagai duta ke? Uh -huh. So kamu nyatakan. Okey, nanti kita akan tengok contoh yang cikgu berikan. Okey, seterusnya tawaran. Okey, tawaran ni ialah tawaran yang masuk akal. Okey. Apa yang cikgu sebut sebagai tawaran masuk akal? Contoh, kamu jual air kotak. Hmm. Okey, air kotak satu kotak RM3.20, tapi kamu kata jika beli satu kotak kamu akan dapat RM50. Ah. Uh. Ah, susah. Itu namanya tak masuk akal. Itu... Jadi, kita buat orang kata uh, tawaran seperti beli dua air kotak uh. akan percuma, akan dapat less 50% contoh. Okay. Akan dapat less 20% hmm. contoh. Okey. Itu yang kamu kena faham. Alright. Ataupun pelanggan pertama. Pelanggan pertama akan mendapat uh, apa orang kata. Uh, tawaran yang lebih baik. Tawaran yang lebih baik. Contohnya uh. macam pergi umrah ke. Uh. Uh, tapi itu untuk barangan-barangan yang besar lah. Betul. Macam cikgu kata tadi. Itu mesti kena masuk. Masuk akal. Okey. Yeah. Jangan syok sendiri punya tawaran. <laughs> Okey. So, untuk soalan tadi. Okey, kita lengkapkan maklumat di bawah. Okey, okay. tadi soalan kamu berkaitan dengan ah berkaitan dengan uh, pembelajaran interaktif produksi multimedia. Macam mana kita nak mm -hmm. pasarkan kita punya produk ni? Kita punya laman web ni macam mana kita nak pasarkan kepada orang orang lain supaya mereka pun uh, melayari yeah. kita punya laman web. Okey. So, promosi dia kita buatlah secara dalam iklan. Yeah. Okey? Okey, ni contoh jawapan eh, yang cikgu beri. Seterusnya, masa dia kita bagi 60 saat ha, bermakna satu minit besar bajet eh. ni besar ini. juga tu <laughs> betul tu, betul okey tempo kita bagi tiga tiga bulan, bulan. Okey lokasi dia kita letaklah dekat TV3 dan NTV 7 7 okey next kita tengok macam mana bentuk persembahan okey ini yang cikgu katakan bentuk persembahan kalau cikgulah okey Cikgu mohon sangat murid-murid buatlah dalam bentuk karangan yang kemas. Okey, yang kemas. Okey. Boleh buat dalam bentuk poin, boleh. Mm -hmm. Tapi lebih baik awak uh, kamu semua uh, disiplinkan dengan diri kamu buat dalam bentuk karangan. Yeah. Supaya sedap sikit kamu nak men menjawab, nak membina ayat. Kalau dalam bentuk poin ayat kita macam sikit dan pemeriksa mungkin sukar untuk faham apa yang kamu nak sampaikan. Okey. So kita tengok eh. Macam mana bentuk persembahan yang cikgu nak berikan? Okey. Okay. Seorang guru selebriti yang berpengaruh akan menjadi duta produk ini. Okey. Kelihatan di dalam sebuah makmal multimedia, guru tersebut sedang mengajar murid tajuk elemen video. Okey. Selesai mengajar, murid diberi tugasan berkenaan perisian video. Terdapat seorang murid mengangkat tangan dan mohon guru menerangkan sekali lagi mengenai perisian tersebut. Maksudnya, dia tak faham masa cikgu diajar. So apa yang berlaku guru mengarahkan murid tersebut untuk melayari laman web perisian produksi multimedia tingkatan 4. Guru memberi penerangan kepada murid mengenai antara muka dan kebaikan laman web ini. Murid menjadi teruja dan belajar untuk belajar dan mengucapkan terima kasih kepada guru. Maksudnya itulah jalan cerita iklan cikgu secara penulisan. Okey. Ha, itu bentuk persembahan. Kamu boleh nyatakan seperti itu. Okey? Iya, Cegoh ha. kalau ada ya. murid yang terlebih kreatif, uh -huh. dia buat macam peteminda, cikgu. dia buat kotak-kotak-kotak, lepas okay. tu ada ero-ero-ero-ero-ero. Ha. Okey, Akmal, peteminda, Cegoh ha. khawatiri uh, pemeriksa nanti tak boleh nak tangkap apa yang dia nak uh, sampaikan. sampaikan. Oh. Uh, Okey, jadi apa kata murid-murid disiplinkan diri murid-murid ha. buat secara dalam bentuk karangan. Okey. Okey, alright. Jadi kita boleh uh, beritahu dengan pemeriksa uh -huh. tentang apa idea kita dengan lebih baik. Okey. Okey. Seterusnya tawaran. Okey, tawaran eh contoh eh setiap pembelian pembelajaran interaktif produksi multimedia, pembeli akan mendapat satu pas percuma kelas dalam talian cara mengaplikasikan AR secara ringkas. Ha, itu contoh tawaran. Maksudnya tawaran tu berbaloi. Ha, Okey, kita pun dapat yang beli dekat kita pun akan dapat akan dapat uh, untung juga keuntungan juga, juga. okey a uh, itu dia tawaran cikgu eh ya betul uh, baik sebelum kita nak pergi ke ingat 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 hmm, tu cikgu yeah. mungkin ada di kalangan murid-murid di dalam talian ingin menanyakan sebarang soalan kepada cikgu Aisyah kita ha mungkin ada eh saya ada satu soalan tapi saya takutlah nak tanya ada ke <laughs> di kalangan murid-murid uh, di dalam talian silakan kalau ada boleh angkat tangan silakan. faham kau semua ni Faham kah? Oh, mereka Faham. hanya mengangguk saja cikgu. <laughs> okey, jadi murid-murid okay. sekalian, okey cikgu nak ingatkan lagi sekali, okey cikgu nak buat revision sedikit lain ya, tentang okay. sumber uh, sumber untuk keusahawanan eh. Ya. Okey, hmm. cikgu pergi sekejap kepada ah uh, part yang kita boleh bincangkan sedikit eh untuk hmm, menjadi hmm. usahawan kita kena ada sumber-sumber dia. Okey, apa sumber-sumber yang terlibat tu? Uh. Okey, kita sebenarnya ada satu yang pertama ialah bahan mentah. Bahan mentah. Uh, kita ada, uh. sorry. Kita yang pertama kita ada modal, uh, manusia. Okey. Betul. Okay. Sumber kesuanan dalam media kita ada empat. Okey, yang pertama kita ada manusia, kita ada modal, kita ada bahan mentah dan kita ada teknologi. Okey, hmm. kamu kena bila kamu nak nyat, nak Belajar yang ini kamu kena tengok dulu diri kamu. Uh, kamu, kamu ni siapa? Manusia. Hmm. So manusia, kita ada duit. Dalam poket kita ada duit, modal, okey. Hmm. Bahan mentah. okay? bahan mentah tu sebenarnya uh, seperti kertas, apa semua yang berkaitan hmm. dengan diri kamu juga. Pen, okey, diri kamu sebagai pelajar. Dan juga teknologi. Kamu sekarang budak-budak, okey, murid-murid IR 4.0. So memang dah terikat, dah biasa dengan teknologi. Inilah antara empat sumber yang berkaitan yang memang ada di sekeliling kamu cikgu ulang semula manusia modal bahan mentah dan juga tekno teknologi teknologi, teknologi. okey jadi cikgu rasa yang selebihnya okey nanti kamu boleh tengok sendiri dan ya. kamu boleh pelajari sendiri. Baik, Cikgu Aisyah. Okey, terima kasih banyak-banyak diucapkan kepada Cikgu Aisyah. Dan juga murid-murid dan talian kita saya pasti. ha Murid-murid pun dah faham dah. Oh, sekiranya bab keusahawanan ini tak adalah sesukar yang disangka. Kan? Betul, Cikgu Aisyah betul, kan? Betul, betul. Janji kita faham. Faham juga formula pasal kos buruh tadi, Cikgu. Betul, Dan itu mengenai ciri-ciri uh, seorang usahawan yang hebat. Ya, betul. InsyaAllah kita boleh cemerlang. kan, Cikgu? Kan? InsyaAllah. Okey dan tak lupa juga diucapkan terima kasih banyak-banyak kepada juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Ziana. Baiklah, kelas sukses SPM 2022 berhenti sampai di sini saja. Ah okey kepada anda semua, saya ucapkan selamat maju jaya. Kita jumpa lagi saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Bye bye. Waalaikumsalam.